ويتبأه ودهر الداهرين أستغفر الله العظيم لي ولوالدينا ولمشايخنا ولأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات. أستغفر الله لي ولوالدينا ولمشايخنا ولأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نويت التعلم والتعلم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء سبحانه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف وعلى آله وأصحابه. رب اشرح لي صدري. سبحانك لا علم لنا إلا قال المؤلف رحمه ونفعنا به وبعلمه. والثاني ning atah pada katanya kok mana ni jadi anjala dah. Wasani atas pada ahadu, atas pada kata ahaduha aljumlatu, bukan ahaduha asilatu tu dak. Ha dah jaga molek dua ahaduha dua tu. Jadi ahaduha pertama tu tak sih, naknya ahaduha aljumlatu. Kalau itu wasani atas pada ahaduha aljumlah, dia kena jaga juga. Halah, katanya wasani kedainya ai wasaniha, yang kedua daripadanya daripada al umuril arba'ah. Ha tu, daripada bekal yang empat. Jadi silah ni salah satu daripada empat perkara ni panggil silah. Hal pertama jumlah, yang kedua ialah al-zarfu, ialah zarah. Zarah, mana kata zarah ni boleh jadi silah aib dengan bahawa kita kedai marilah. Seperti kita katakan,
Ja'alladhi qoma fil ya ja'alladhi qoma al-yawma. Ataupun ja'alladhi qoma inda zaidin. Ha, tu misal tu lah. Jadi inda tu zorahnya. Boleh tu tempat anu sertinya zorah boleh jadi silah. Ha, di situ ya. Wasalisu yani wasalisuha. Wasalisu yani wasalisuha. Dan yang ketiganya, ketiga daripada al-umur al-arba'ah, al-jarru wal-majrur. Ja-majrur. Wa syartuhuma, dan syarat bagi keruwa-ruwanya ja-majrur ialah ayyakuna, bahwa adalah keruwa-ruwanya al-jar wal-majrur khobar yakuna tamaini tam keruwa-ruwa. Tengok hak zorah tadi ya, tak ada kait zorah tadi ya, ya tak ada kait, mai ada kait hak ni. Boleh tu cuba-cuba kita tengok dalam qauluhu tamaini, kata dia makna kaunihima tamaini, makna keadaan kedua-duanya jam jero tu sepenuhnya kedua ialah annahuma, bahwasa kedua-duanya al-jar wal-majru tu tatimmu bihimal fa'idatu, jadi sepenuhlah dengan kedua-dua tu oleh faedah. Nah, sepenuh ma'al mausuli serta isi mausul tu ta'aluk pula sepenuh faedah ma'aqata'in nazari'anil muta'allaqil mahzufi, serta serta putus tilik daripada muta'allaq hazah. Payah tu sebut tu boleh, goyak tu boleh, tapi nak terikat dah, terikat ya payah banding sabit tu. Ya banyak cara, okey. Ada tu pesen pandai goyak, sedak goyak lah, tapi terikat dalam tak ada. Setengah tu goyak tak anda-anda, tapi ikat te dalam yang molat, ya kecek suruh tak anda-anda ada ke. Satu lagi goyak molat, faham molat, ingat pula tak nak dekat mana. Ada sampai tu payah. Tapi nak goyak tak apa lah, we boleh salah satu sampai tu ke. Nak beri-beri pun tu goyak molat, ingat pula payah. Seperti mana kita perbuat kita sepanjang tengok, ingat lagi dia. Lepas tu Allah koyak tadi yang mulai payah. Ya, ya pasal dia duduk waktu tu habis dia kena duduk, habis dengan kita kena duduk dengan dia. Oleh itulah almarhumullah abomi kalian ni, ya besar sangat ni. Ya temari duduk pondok ni, kata nak minta abomi ni, kata tak asal pada kelain, kata duduk dengan kita dah, cayalah ya kata. Ia pun nak tupai. Haa, ya tak. Ya besar lagi tu. Tapi, ya besar amanah. Tak boleh buat lagi. Pun. Tak ada ansur nak buat. Tak boleh duduk nak tengok kita. Orang mari. Kena dah tu. Ya, terbanyak perkara lah. Banyak perkara. Ya, kena duduk dengan kita. Orang yang pengak Habib Ibrahim hari tu. Yang tak ia nak khotel hadis riak 3-4 hari, bawa semua tak kereta tengok mengapa tak tengok khotel. Haa, hadis riak hari tengah je lepas dah.
Oh. Hebat. Ha, ibu. Semua hotel. Ya kerja merul yang mata apa kali hotel ha bajuri je ambil dah awal tengok je baca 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 cara dia hotel. Ha, nak cerita nak alah tu tapi Allah cerita-cerita nak tak ada masa. Setelah kita nak mengenal sultan, assalamualaikum. Ha mari sudah. Bis. Asal baik tu jamil dulu ni. Ya ya khap pen halalah. Ha ya khap pen dah. Yang duduk dengan kitab mengendak semua. Lepas tu benda lain tak serup buput dalam otak. Tak serup buput otak lain. Dia baru ingat kalau buput benda otak lain jam karuh lalu. Haa tu kat dah habis tu pasal tu potok akhir ni. Cuba duduk sepada orang. Tak digangkut lain. Sudah mengaji untuk ha, kita naik pondok. Sudah-sudah makin lah. Baik kitab mengendak tengok mengapa tengok. Haa sepang saya ngaji. Buduk akan duduk lah tu belakang. Balah podok kau tu kau ni podok oh masyaallah ni hati lah pasti dia dah pair dah lah. Nah cuba tengok deh katanya fala taqulu ja alladhi alwaqta. Nah cuba tengok pair dah sepenuh dah makna ia telah datanglah oleh orang alwaqta pada waktu waktu mana. Tak sepenuh tu. Waktu mana? Waktu mana? Awil ana sekarang. Telah datang orang sekarang. Gapo? Awil amsi. Jadi macam amsa. Amsi bina tak kasrah. Telah datang oleh orang kemarin. Orang yang kemarin. Mana? Nah, tak boleh. Kerana naqis. Tak erti. Ah, tu dia. Apa dah? Lepas tu tu akhir nampak dah kita. Hal lepas tu, lepas tu mana? Hal lepas tu ah, ya elok dah lah. Ya buat hari sekerak ni. Ya kena capuh kedua ni. Hmm, kena apa. Ya buat hari kapuh kedua. Tak kena rojok domen tadi. Domen rojok semula lah. Wa syaratuhuma. Dan syarat kedua-duanya. Az-zar wal-bal wal-jal wal-mat-wal. Al-jar wal-majruh. Tak nak semula. Tak kena tu. Wa syartu huma huma rujuk pada al-jar majrur az-zaraf ya jar majrur bilasa wa syartu huma syarat keduanya al-jar wal majrur az-zaraf ha boh sorry boh zarah sorry lagi dah mana syarat jar majrur dan zarah kena tamai ni kena sepenuh kedua-dua kalau tak kedai lagu tu tak sah ja alladhi alwaqta tu zarah illa malaka in qaddarta malaka ke kedai koma au daraba masalah kalau kata ja alladhi daraba alwaqt au alyaw au alams apa lah datang lah Allah godek kemarannya Allah godek tanahnya tak apa jadi kalau hazah muta'allaq hazah muta'allaq bagi zarah tak leh tak kena sebut kerana zarah tam ni dia tak leh hazah dia kena sebut wajib sebut sabit tu nak ayat atau tak leh lain pada hak-hak sepenuh ha tak nak jadi hak sepenuh nak pahal wuzuk ni pajahnya hak tu misal bagi hak zarah wala ja'alladhi bika dia agak dah telah datang lah kedainya ja'alladhi bika bo tarah jakah tu majru kali itu bo pada bika tu lah zarah hajat harah jat ni jadi silap ai tak leh dia nak kedai ni wajib kena kedai kena kedai ja'alladhi koma bika kata apalah
Boleh dia kedainya illa idza qaddarta fariha au hazuna atau hazana duka cita au sa'ida au syaqa masalan. Kata amma law nazurna lil muta'alliqil mahdhufi, law nazurna lil muta'alliqil mahdhuf lam yakun lana dharfun aw jarrun wa majrurun naqisan abada. Ya katanya jika ada tilik kami kepada muta'alliq tak ada zarah majrur naqis, penuh berlaku halulah. Baru ingat tilik pada zarah dajjal majrur naqis tam ni nisbah tak guna pandai tilik pada muta'alliq dia. Kalau tilik kepada muta'alliq dia tak ada zarah raja nak naqis bukan tam berlaku. Gitu eh. Habis. Gitu. Habis. Kata wa qadi jitama'a fi qawlihi ta'ala wa lahu man fis samawati wal ard wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi. Ah, cukup. Kata dia lahu lillahi ta'ala man fis samawati wal ard. Syarat man tu, man tu jadi isim mausuf fi, jadi sila a'id sepenuh dah. Wa man indahu, ha ni zarah, dan tetap sabit dan bagi Allah Ta'ala mereka di sisinya. La yastakbiruna an ibadati, tidak takabur mereka itu mendis di daripada ibadahnya, ibadah yang luas semua kan. Man fi fis samawati wal ab wa man indahu tuzarah la yastakbiru an ibadatihi an ibadatillah. Nah, waktu tu orang panggil misal bagi hak raja cukup dari dalam satu. Nah, sebab yang kita nak kiranya ayat ni pergi bagi tengok mana. Tak silap ayat ni ni pada surah Al-Anbiya ayat 19. Surah Al-Anbiya ayat 19. Cuba pergi tengok deh. Walahu man fis samawati wal ard. Hatu man isim mausuf fi, jadi silap ayat haraja. وَمَنْ عِنْدَهُ لَا يَسْتَكْبِرُونَ, dan mereka tak sabit di sisi عِنْدَهُ عِنْدَ اللَّهِ عِنْدَهُ عِنْدَ اللَّهِ لَا يَسْتَكْبِرُونَ, tidak megoh mereka itu مَنْ عَنْ عِبَادَةِ, daripada ibadah akadaka Allah. وَحْتَرَزُ اللَّهِ. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana ta'rafna bi anna nakta ala tu'alaina taubat tafsir li kulli hawa wa sullana arraki wa aminir rawati wa ufirli wali أو سور
Asyhadu an la ilaha illallah. Ada khusyuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma